Mabok di warung kopi. Haji Awang, Haji Mang, Dapo Uwe sedang minum. Dok semena-mena Puteri UMNO mari gaji undi. Haji daftar, Haji. Daftar ke pula, Mek. Nak bagi Puteri Asang, ha? Ada lagi Puteri Asang lah, ni. Minta maaf kalau iya ada. Pak Awang ni bukan jenis lapor Puteri Asang. Dan kalau sungguh nak uri, Mek dia sehari yang betul-betul sekin. Aku nak nguli je mula, apa kat bagi Puteri? Berulang nak uri ambil, ya? Puteri ilah, ni. Sungguh. Dokah kita nak tipu? Kalau begitu boleh lah. Tak ada kok. Haji janji pakai calon kita. Ah, boleh pedoh dah pergi ni. Standard Haji. Dokkan nak pergi je. Calon mak tu pergi je. Orang jangok. Orang amanung. Amanung bukan orang Islam hari tu ke? Weh mak, aku nak daftar kan? Ah, kucalana dia ni. Bapa pun tak mahu teki. Orang nak pergi ambil ya. Nasihat tak sikit aja awak. Tidak berapa cemok habis jadi buta. Mata buta, hati pun buta. Ya kalau ada maruah sikit. Ngundi ni bukan saja suka-suka. Amanah ni weh. Amanah. Esok-esok kena soal. Soal dengan BPA ke? Bukan BPA. Bapak BPA. Mendengar molek ni weh. Undilah saya. Rating cepat naik lambat dulu. Datang dia pun nak naik dengan turun lambat. Harga minyak, harga ikan, daging, ayam, sawi, korban, timur cina, tambah bah, biapi dan macam-macam. Harga minyak decung naik nak pasang. Naik turun slow nak apa. Tajuk kura. Cuma jenis ni kena tahun. Ia buat pekak je. Cuba mutura dengan hak ni pula. Undi saya, insyaAllah Islam berdaulat, rakyat sejahtera. Kita ni, baik Melayu, baik Cina, baik India, semua nak hidup aman, nak selamat, nak sejahtera. Bukan atas dunia je, akhirat pun. Akhirat ni kok, ya Allah, takut. Takut dia pun kok ni. Haa lah, lening kok ilah nak jumpa-jumpa. Kok bunuh ropok, samung roguh hari-hari. Tak lelak dah bunuh anak. Nak ke jawatan, gila ada kuasa, rasuah. Buih salah, tak pergi kalah, habis perjalanan. Ini tak iya ke? Dulu tak teruk gini. Kalau lagu ni bandar, biarlah hamba tak boleh fikir pun. Baiklah, hamba kena saya lupa. Mudah-mudahan, serang hidup hamba anak beranak. Siapa tertutupi di dunia kira. Molek muna tu eh. Kadang kau jangan salah pakar pula. Pak tu lah lambang bulan, bulat getir.